Okay guys, so sekarang ni aku dah susun bilah-bilah dia. Tapi sebelum aku pasang, sebelum Alang pasang, tengok ni, Alang ada perasan satu benda tau. Tengok ni. Ni 447, 447, 447. Ni 446. Okey. 448. 44 448 448. Okey, nampak tak? So dekat sini pula 73.7, 73.7. Ni berat ni. 73.0, 73.7, 73.8, 73.1. Okey, so sebelum Alang pasang, Alang akan matchingkan dulu. So macam ni berat 73.0, yang ni 446. 446 ni Alang rasa pun tak sure lah apa benda. Ni tak sure. So Alang akan lebihkan kepada sini lah susunan ni. So macam ni, blade 1, blade 2, blade 3, blade 4, blade 5, blade 6 kan. Okay, point 7, point 7, point 0. Okay, normal. Point 7, point 8, point 1. Maksudnya normal lah. Maksudnya dia selang-selang 2, 1, 2, 1, 2, 1. Nampak tak? So kalau macam 73.0 sini, sebelah sini jangan letak 73.1. Mungkin dia takkan balance lah. Dia akan goyang sikit ke kan. So macam ni Alang dah susun. Cuma tak sure yang point 6 tadi, point 8, point 6. Ni Alang tak over sure lah. Okay, so Alang dah ready nak pasang blade ni ke sini. Nampak tak? So Alang akan pasang dekat sini lah. So sebelum tu Alang nak share kan benda ni. Antara ni nak attach ke sini macam mana. Okay, so nak masukkan dia macam ni. Masuk macam ni dulu. So setting. Alright, nampak tak? Okay, macam tu lah cara dia. Okay, next. Masukkan. Okay, nampak tak? Sampai dia meletup. Alang ada satu tip untuk korang untuk pasang, terutamanya pasang kipas KDK dan juga kipas Panasonic lah. Kalau korang nampak, untuk masukkan ni biasanya korang akan gunakan mata bunga, betul? Mata bunga ni mata rata. Betul, korang akan gunakan mata bunga. Guna mata bunga dulu, masuk-masuk. So bila nak ketatkan, kena guna mata ni, mata rata. Sebab apa? Sebab dia fix, nampak tak? Nampak tak? Tengok. Korang pure. Bila korang gunakan mata rata, mata tambah, kemungkinan untuk dia slip agak tinggi. Nampak tak? Dia akan slip, nampak tak? Bila slip, nanti ni akan rosak lah mata ni. Confirm rosaknya. Sebab Alang banyak pasang, kebanyakan mata semua rosak. Sebab apa? Bila nak final ketatkan, dia orang gunakan mata bunga. So sebenarnya dekat sini boleh untuk mata rata. So gunakan mata rata. Okey, itu info. Ada tulis berkenaan dengan DC motor. So Alang akan sharekan beberapa input berkenaan dengan DC motor. So sebab apa Alang pakai kipas Mondo ni 6 bilah ni. So Alang sebenarnya nak feeling macam kipas masjid lah. Kipas masjid kalau korang perasan pusing slow je, tapi angin dia macam mana angin dia power kan. So tu yang menyebabkan Alang nak beli kipas ni dan rasa sendiri macam mana dia punya kekuatan angin. Okey. So, untuk pengetahuan,
70 inci. 70 inci tu bermaksud apa? Bermaksud daripada hujung sini ke hujung sini adalah 70 inci. Normal kipas macam kipas biasa 60 inci ataupun 56 inci. So ini adalah 70 inci. So Mondo ni datang dua jenis. Satu 70 inci, satu lagi 80 inci. Lagi panjang, lagi besar. Okey, kelebihan DC motor. Motor untuk Mondo fan ni dia menggunakan DC motor. DC motor ni kelebihan dia adalah power consumption dia lebih rendah berbanding dengan AC motor. So sebab apa? Sebab dia menggunakan DC motor. Maksudnya power masuk, input akan masuk ke board dulu. Dekat board dia akan convertkan daripada AC kepada DC sebelum masuk ke dia punya motor. Okey. Yang kedua adalah ianya silent motor. Kalau korang perasan, AC motor dia ada bunyi humming sikit. Kadang-kadang kalau kita on the switch, dia akan ada bunyi humming kan. Dia macam bunyi macam dia tadi ya. Okey. So untuk DC motor dia tak ada. Dia bila korang buka je, pusing dia akan silent lah. Senyap je. Okey, itu untuk kelebihan dia lah. Mungkin satu lagi disebabkan design dia. Design DC motor tu sendiri macam mana. Okey, untuk yang ketiga adalah capability motor ni sendiri. Capability motor macam mana? Maksudnya capability motor untuk rosak. Rosak sebab kalau ikutkan motor DC ni tak terdedah kepada surging lightning. Maksudnya dia tidak terdedah kepada kilat. So bila kilat dia akan attack mana dulu? Dia akan attack board dulu. Sebab tu kalau pakai DC fan, korang kena orang kata apa? Tak risau pasal motor, tapi risau pasal board. Kemungkinan lightning akan pergi ke board. Board elektronik untuk DC fan. Okey. Satu lagi untuk penambahan, DC motor ni tak sama dengan AC motor dari segi apa? Dari segi RPM. Sebenarnya DC motor ni kalau korang perasan, RPM dia rendah sedikit berbanding dengan AC motor. AC motor macam kipas biasa kan, kalau tengok laju kan, laju. Kalau macam DC motor ni macam kipas masjid, pusing slow, tak berlaju, tapi airflow dia rasa. Okey. Tu sebab lah. Satu lagi disebabkan dia tak boleh laju sebab blade dia yang panjang. So bila blade panjang, dia tak boleh laju sangat. Nanti jadi apa? Nanti melayang. Okey. Okey, satu lagi berkenaan dengan surging tadi. Sebenarnya surging ni kita boleh elakkan jika surging kan. Maksudnya equipment kita kena kilat, kita boleh elakkan dengan rumah kita ada pembumian yang baik. So bila pembumian yang baik, so electric current bila ELCB trip dia akan pergi ke earthing, pergi ke bawah tanah bumi. Jika ELCB korang tak baik, earthing tak baik, so bukan saja mampu merosakkan kipas, equipment lain pun boleh rosak. Contohnya aircon rosak, lampu rosak, tak semestinya kipas ni. Okey, so untuk info. Okey, satu lagi, DC motor ni korang kena berhati-hati. Sebab apa? Sebab DC motor ni dia bukannya macam kipas biasa 12 volt, 14 volt. So kalau korang kena sikit, tak ada apa kan. So DC motor ni lebih kurang 128 volt, 138 volt. So bila kena, dia kalau melebihi daripada 100 volt, dia dah kira macam tinggi lah, power dia tinggi lah. So agak berbahaya. So korang kena hati-hati jika pasang ataupun troubleshooting kipas DC motor. Okay, so sekarang ni Alang dah ready, dah siap. So yang dia punya ni Alang akan pasang waktu nak pasang dia bila dah siap pasang. Okay, so sekarang ni dah ready. Cuma satu dia belum ready. Yang ni tadi. Yang ni tadi belum ready. Alang akan potong yang ni. Okey, macam ni Alang dah tarik keluar. So yang ni sepatutnya Alang kena buka. So Alang buka ni. Okey, nampak tak? So Alang nak benda ni sebenarnya. So Alang akan potong dekat sini. Bismillahirrahmanirrahim. Alright, so ini Alang tak guna lagi. So Alang hanya menggunakan yang ini. Okay. So ni Alang kemaskan sikit. Alright. So ini pun dah ready. So jom